Shalom saudara dan saudari. Mari kita jadikan lagu Ku Masuk Ruang Maha Kudus. Sama-sama kita menyembah Sang Raja ini. Ku masuk ruang Maha Kudus dengan darah anak domba. Masuk dengan hati tulus, menyembah Yang Maha Kuasa. Ku menyembahmu, ku sembahmu, ku menyembahmu, ku sembahmu, sebab namamu kudus, kudus Tuhan. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa kami yang di syurga Bapa, kami nyanyi suci, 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 kudus, kudus, kudus. Kerana Engkau lah Allah yang kudus dan suci. Engkau tidak membenarkan setitik dakwat hitam pun dalam hidup kami Bapa. Kami mohon agar darah suci Tuhan Yesus menutupi kami Bapa, membersihkan, menghapuskan segala dosa kami, supaya kami putih seperti salji Bapa. Biarkanlah kami datang hadirat Tuhan dengan hati yang tulus, dengan hati yang telus, dengan hati yang diperkenankan oleh-Mu Bapa. Pada pagi ini Bapa, biarkanlah Engkau menyelidiki setiap kami Bapa, supaya dosa kami terpancar di depan Tuhan, supaya dosa kami ternyata. Biarkanlah kami mengakui dosa, bertaubat daripada dosa diri, supaya kami menjadi seorang yang diperkenankan Allah. Ya Bapa, berkatilah kami Bapa, teruskanlah berbicara dengan kami pada pagi ini. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Ya saudara dan saudari, mari kita merenung daripada Mazmur 74 ayat 12 hingga 23. Tetapi ya Allah, sejak dahulu kalah Engkaulah Raja kami. Engkau selalu memberi kami kemenangan di negeri ini. Dengan kekuatan yang hebat, Engkau membelah laut dan meremukkan kepala makhluk-makhluk hidup. Engkau menghancurkan kepala-kepala Lewiatan dan memberikan bangkainya kepada haiwan gurun sebagai makanan. Engkau membuat mata air dan sungai mengalir. Engkau mengeringkan sungai-sungai yang besar. Engkau mencipta siang dan malam. Engkau menentukan tempat matahari dan bulan. Engkau menentukan batas-batas bumi. Engkau mencipta musim panas dan musim sejuk. Tetapi ingatlah ya Tuhan, bagaimana musuhku mentertawakan Engkau. Mereka tidak mengenal Engkau dan mereka menghina Engkau. Jangan serahkan umat-Mu yang tidak berdaya kepada musuh yang kejam. Jangan lupa akan umat-Mu yang dianiaya. Ingatlah perjanjian yang telah Engkau buat dengan kami, kerana terdapat keganasan di segala tempat gelap di negeri ini. Jangan biarkan orang yang tertindas dipermalukan. Semoga orang yang miskin dan melarat memberi Engkau pujian. Bangkitlah ya Allah dan belalah perkara-Mu. Kerana sepanjang hari Engkau dihina oleh bangsa yang tidak mengenal Engkau. Jangan lupakan teriakan musuh-Mu yang marah, keriuhan mereka yang tidak sudah-sudah. Ya saudara dan saudari, berbanding dengan apa yang kita baca semalam. Apa yang kita baca semalam masih ingatkah? Kita baca semalam bahawa kemuliaan Allah sekelip mata saja diruntuhkan di dalam rumah ibadat. Dan kita nampak umat Israel yang mencapai kegemilangan beratus-ratus tahun. Dalam sekelip mata Tuhan menjatuhkan, Tuhan meruntuhkan mereka. Ya, betulkah? Saudara dan saudara, kalau berbanding dengan pemerintahan Israel yang begitu singkat, kita boleh nampak satu perbandingan pada hari ini, iaitu pada ayat 12. Dia kata, tetapi ya Allah, sejak dahulu kalah Engkaulah Raja kami. Engkau selalu memberi kami kemenangan di negeri ini. Ya saudara dan saudari, ini menandakan bahawa dari dulu sampai sekarang dan selama-lamanya Allah memang kekal menjadi Raja kami. Ya saudara dan saudari, Allah Raja untuk kita semua dan pemerintahannya akan kekal sampai selama-lamanya. Saudara dan saudari, Allah sudah menang dan akan menang lagi dalam sejarah dan pada masa yang akan datang. Saudara dan saudari, kerajaan Allah pasti akan mantap dan kekal.
tidak dapat digulingkan, tidak dapat dibeli oleh ahli-ahli politik yang lompat sini, lompat sana. Tidak dapat. Tak kira kamu lompat ke mana, Allah tetap Allah. Tak kira kamu mengakui, tak kira kamu setuju, tak kira kamu seronok ataupun tidak, Allah itu tetap Raja. Ini adalah fakta. Ini adalah kebenaran yang tidak dapat dan tidak mungkin diubahkan. Nah, saudara dan saudari, Raja inilah yang patut kita takutkan. Kerana dia tidak akan digantikan. Dia akan selama-lamanya menjadi Raja kita. Amin. Nah, saudara dan saudari, seterusnya ayat 13 sampai 15 memberitahu kita bagaimana Allah menjadi juru selamat kita. Ya, ayat 13 kata apa? Dengan kekuatan yang hebat engkau membelah laut dan meremukkan kepala makhluk-makhluk hidup. Engkau menghancurkan kepala-kepala liwatan dan memberikan bangkainya kepada haiwan gurun sebagai makanan. Saudara dan saudari, di sini kita boleh nampak sekali lagi pemazmur imbas kembali bagaimana Allah memimpi mereka, umat Israel, keluar dari Mesir. Dan bagaimana bila mereka keluar dari Mesir, kalau kita masih ingat, bila mereka sampai ke Sungai Merah, saudara dan saudari, wow, di depan ada lautan, di belakang ada beribu-ribu ataupun berjuta tentera daripada Mesir yang mengejar mereka. Mereka boleh dikatakan jalan mati. Pergi depan pun mati. Untuk belakang pun mati. Nah, saudara dan saudari, dalam keadaan yang begitu dahsyat, yang begitu menakutkan, yang begitu nyeri, saudara dan saudari, Allah pula boleh hebat yang sehebat membelah laut. Ini tidak pernah berlaku dalam sejarah dan tidak mungkin dibayangkan oleh kita. Kita tidak dapat bayangkan bahawa bila laut boleh dibelah dua. Tidak mungkin kan? Betul tak? Di luar bayangan kita, di luar jangkaan kita. Nah, saudara dan saudari, perbuatan Allah selalu di luar jangkaan kita. Dia memang boleh. Dia ulih. Dia kuat. Dia memang tiada yang mustahil baginya. Amin. Dia boleh membelah dua sungai yang mengalir deras, saudara dan saudari. Dan dia meremukkan segala binatang makhluk di dalam lautan itu. Nah, saudara dan saudari, untuk membolehkan umat Israel keluar dan masuk ke tanah Kanaan, untuk membolehkan mereka keluar dari Mesir dan turun ke tanah yang kering di antara dua belah sungai merah itu. Nah, saudara dan saudari, ayat 15 kata apa? Engkau membuat mata air dan sungai mengalir. Engkau mengeringkan sungai-sungai yang besar. Ya, ini juru selamat kita. Juru selamat bagi umat Israel. Mereka masih ingat bagaimana di padang gurun, bila mereka tidak ada minuman, tiada air, sangat dahaga, sangat haus. Bila angkat tongkat oleh Musa, air mengalir keluar dari batu bata. Ini pun tidak dapat dibayangkan bagaimana batu bata yang begitu kering, begitu keras boleh mengeluarkan air jernih yang boleh diminum. Nah, saudara dan saudari, bukan saja Allah mengeluarkan air di tanah kering, bahkan di tempat yang penuh dengan air, di lautan, Allah boleh mengeringkan lautan itu supaya umatnya boleh melalui di situ. Nah, saudara dan saudari, inilah sifat Allah kita yang juru selamat. Saudara dan saudari, Allah kita adalah juru selamat bagi kita. Nah, saudara dan saudari, walaupun kita selalu ingat, parailah kali itu, matilah kali ini, habis cerita lah, tidak mungkin lah, saya memang kalah lah hari ini, habislah. Saudara dan saudari, bila kita ingat habis cerita Tuhan baru sahaja mau bermula. Kan? Apakah saudara dan saudari? Di tempat ending manusia adalah permulaan bagi perbuatan Allah. Nah, saudara dan saudari, asalkan kita bersandar sepenuhnya kepadanya, asalkan kita mencarikan Allah, asalkan kita percaya dan beriman kepada Allah, pasti Allah akan bertindak dan perbuatan Allah pasti mengejutkan kita. Pasti di luar jangkaan kita. Amin. Nah, saudara dan saudari, ayat seterusnya 16 sampai 17 menggambarkan bahawa Allah bukan sahaja Raja, Allah bukan sahaja Juru Selamat, bahkan Dia juga pencipta untuk segala makhluk ini. Mari kita bacakan ayat 16. Engkau mencipta siang dan malam. Engkau menentukan tempat matahari dan bulan. Engkau menentukan batas-batas bumi. Engkau mencipta musim panas dan musim sejuk. Nah, saudara dan saudari, bermaksud Allah yang mencipta segala sesuatu ini. Tak kira di langit ke, di bumi ke, di lautan, semua adalah ciptaannya. Dan bila Allah yang mencipta, Allah juga menguasai. Allah juga bertakhta. Amin. Saudara dan saudari, kerana Allah adalah Tuan punya kepada seluruh dunia ini. Amin kah? Nah, saudara dan saudari, Allah itu memang sungguh hebat. Ya,
Kalau kita tahu kita ada Allah yang begitu hebat, yang jadi raja, yang jadi penyelamat, yang jadi pencipta, saudara dan saudari, siapa lagi yang kita takut-takutkan? Nah, saudara dan saudari, kita perlu kita perlu bersyukur, saudara dan saudari, karena tiada sesiapa musuh yang tidak dapat ditewaskan di dunia ini, termasuk si iblis. Tak kira betapa lihainya mereka, tak kira betapa seriusnya masalah itu, pasti Allah berupaya. Allah boleh mengatasi, Allah boleh menewaskan segala musuh itu. Amin. Mari kita sebut bersama-sama, Allah itu Raja, Allah itu Juru Selamat, Allah itu Pencipta. Ya, saudara dan saudara, asalkan kita bersandar kepadanya, tidak mungkin kita dikalahkan. Karena Allah kita adalah Allah yang sudah menang, sekarang menang, dan akan menang pada selama-lamanya. Amin. Nah, saudara dan saudari, oleh itu, ayat 18 sampai ayat 23 merupakan seruan, merupakan teriakan, merupakan rayuan daripada pemazmur kepada Allah yang Raja, Allah yang Penyelamat, Allah yang Pencipta ini. Apa dia kata? Dia kata, tetapi ingatlah ya Tuhan, bagaimana musuhmu mentertawakan engkau. Mereka tidak mengenal engkau dan mereka menghina engkau. Jangan serahkan musuh umatmu yang tidak berdaya kepada musuh yang kejam. Jangan lupa akan umatmu yang dianiayai. Dan saudara dan saudari, ya Allah, engkau begitu pandai, begitu kuat, begitu hebat. Tapi ada musuh juga yang mentertawakan engkau. Mereka membuli kami sebagai umatmu. Wow Tuhan, mana kamu boleh tahan? Mana kamu boleh bersabar bila kamu nampak umat kamu sendiri ditertawakan orang, umat kamu sendiri dibuli, dianiayai orang. Engkau adalah penyelamat. Bagaimana engkau boleh memberhentikan tindakan untuk tidak menyelamatkan kami? Itu adalah seruan daripada pemazmur. Apalagi dia kata ayat 20. Ingatlah perjanjian yang telah engkau buat dengan kami, kerana terdapat keganasan di segala tempat gelap di negeri ini. Jangan biarkan orang yang tertindas dipermalukan. Semoga orang yang miskin dan melarat memberi engkau pujian. Dia kata apa? Allah, jangan kamu sembunyikan diri daripada kami. Jangan kamu tutup mata untuk tidak melihat kami. Kami ini telah pun dibuli, dipermalukan, ditindas dengan diganas. Dan saudara-saudari, pemazmur kata, Allah, selamatkanlah kami. Ini adalah perjanjian kamu terhadap umat yang setia kepadamu. Engkau pasti akan pimpin, engkau pasti akan menggembala, engkau pasti akan memberi kemenangan. Ini adalah seruan. Dan ayat 22 dia kata apa? Oh Tuhan, macam seolah-olah dia kata, jangan tidur lagi Tuhan. Bangkitlah ya Allah, dan belahlah perkaramu. Belalah perkaramu, kerana sepanjang hari engkau dihina oleh bangsa yang tidak mengenal engkau. Jangan lupakan teriakan musuhmu yang marah. Keriuhan mereka tidak sudah-sudah. Ya Allah, mereka sebenarnya bukan menentang kami, tapi menentang Tuhan yang kami percaya selama ini. Sebenarnya Allah, engkaulah yang ditentang oleh musuh. Jangan kamu sabar lagi, jangan kamu diam lagi. Bangkit dan berikan kemurkaanmu ke atas semua musuh. Ini adalah seruan, ini adalah permohonan daripada pemazmur. Nah, saudara dan saudari, daripada doa 18 sampai 23 ini, kita boleh pasti bahawa Allah itu meneliti selalu, ya. Dia memahami. Allah itu mengabuli doa kita. Dan Allah itu pasti bertindak, saudara dan saudari. Dia bukan pekak, dia bukan bisu, dia bukan buta. Dia nampak semua. Allah nampak semua. Allah dengar semua seruan kita, saudara dan saudari. Cuma dia ada jadual masa dia sendiri. Dia pasti akan bertindak. Dia tidak akan sabar sampai selama-lamanya, saudara dan saudari. Dia tidak mengizinkan musuh itu bermaharajalela selama-lamanya. Tak. Nah, saudara dan saudari, kadang-kadang kita kata keadilan itu mungkin akan datang lambat, mungkin akan datang kelewatan, tetapi dia pasti akan datang. Amin. Bila kita nampak musuh kita itu bermaharajalela, kita mesti doa dan kita yakin bahawa walaupun keadilan belum ditegakkan, tapi pasti ada masanya untuk tiba di atas kita. Saudara dan saudari, bila kita nampak negara kita yang penuh dengan masalah berbagai dosa-dosa di negara ini, ya, kita nampak orang yang jahat itu dilepaskan daripada penghukuman, dilepaskan daripada pengadilan. Orang yang jahat masih bermaharajalela, masih hidup dengan seronok, masih hidup dengan happy, masih hidup dengan enjoy, dan langsung tidak ada bertaubat. Nah, saudara dan saudari, bila kita nampak keadaan ini, kita mesti doa, oh Tuhan. Dia tidak kata sampai bila lagi, ya. Tak ada. Dia kata pasti kamu bertindak. Jangan biarkan mereka macam itu lagi. Bangkitlah Allah. Saudara dan saudari, semalam dia kata sampai bila lagi. Hari ini dia yakin. Bangkit Allah.
dan tunjukkanlah kuasa-Mu ke atas mereka. Saudara dan saudari, hari ini apabila kita menghadapi mentality, fikiran manusia yang langsung tidak berubah-ubah. Saya tidak tahu sama ada kamu perasaan ke tidak. Di kalangan Kristen, di dalam gereja kita, ada ramai juga saudara-saudari sudah lama menjadi Kristen. Tapi mentality mereka, fikiran mereka, hati mereka macam orang yang belum percaya Tuhan. Adakah? Ada nampak? Bila kita mahu menjalankan kehendak Tuhan, kita mahu kita mahu mengesyorkan, kita mahu memperkenalkan, kita mahu melaksanakan perancangan Allah. Mereka pula yang menjadi penentang utama kepada pendekat ataupun kepada kehendak Allah. Kenapa? Kerana pemikiran mereka masih duniawi. Kerana mata mereka masih duniawi. Hati mereka masih duniawi. Walaupun nama kononnya Kristen, tapi mentality seperti orang bukan Kristen, bahkan lagi teruk daripada bukan Kristen. Ada nampak tak? Saya bukan kata mana-mana gereja, tapi kita selalu nampak di mana-mana gereja, orang Cina ke, orang Iban ke, orang Bidayu ke, mana-mana tempat ada Kristen, bahkan banyak Kristen yang sedemikian. Wow, kerana kalau kita nampak mentality mereka ini tidak berubah-ubah, tidak pernah berubah, begitu kecewa hati kita sebagai pemimpin. Betulkah? Ayo, sampai bila mereka mau membesar? Sampai bila mereka mau berubah? Sampai bila mereka memahami kehendak Allah? Itu persoalan kita. Saudara dan saudari, Tuhan kata jangan takut. Walaupun itu lewat sikit, tapi pasti akan datang. Saudara dan saudari, jangan kita dikecewakan. Jangan kita berputus asa, dipatahkan semangat oleh mentality mereka seperti budak ataupun duniawi. Jangan. Kita teruskan apa yang betul. Kita teruskan apa yang Raja suruh kita buat. Kita teruskan apa yang sepatutnya. Kebenaran itu. Dan kita yakin Allah pasti akan bertindak. Amin. Saudara dan saudari, hari ini kita diajar bahawa Allah itu Raja yang kekal. Allah itu penyelamat yang kekal. Allah itu pencipta dan penguasa segala sesuatu. Tak kira apa jua kita hadapi, serah kepada Dia. Walaupun sekarang Dia tidak bertindak, pasti Dia akan bertindak. Mari kita berdoa. Oh Allah Bapa yang kami di syurga, kami bersyukur kerana Engkau begitu hebat. Engkau begitu baik. Engkau begitu besar. Engkau Raja, Engkau penyelamat, Engkau pencipta. Bapa, kami yakin walaupun kadang-kadang masalah kami tidak dapat diatasi, walaupun musuh kami tidak dapat ditewaskan, walaupun kami seolah-olah sakit hati, sedih dan putus asa, tapi kami tahu Engkau bukan buta, Engkau bukan peka. Engkau boleh nampak, Engkau mengerti segala kami hadapi, dan Engkau mengabudi segala seruan kami. Pasti Engkau bertindak menurut jadual waktu kami yang sesuai. Ya Bapa, kami serahkan segala musuh kami, segala masalah kami dalam tangan Tuhan. Biarkanlah Engkau yang berkuasa di atas segala sesuatu. Tunjukkanlah kemuliaan-Mu, tunjukkanlah kuasa-Mu. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Terima kasih, Tuhan berkati. Jangan lupa mengikuti kebaktian online pada pukul 11 pagi ini.